Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita makan apa pagi ni? Kita makan nasi lemak lah. Ha, saya, saya ada telur goreng lah nampak. Ada tiga biji telur goreng. Ada lagi setengah biji telur kebus. Memang saya banyak letak telur lah kan. Tujuan dia apa? Nak menambahkan lemak dalam pemakanan. Jadi kita makan nasi lemak. Nasi tu sebenarnya ni, ialah rendah glycemic index sebab dia dimasak dengan minyak. Glycemic index dia akan turun. Kadang-kadang apa saya buat? saya tambah dengan macam minyak ni kan saya letak dalam tu sekali ha nampak letak dengan cara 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 lainlah nak minum minyak zaitun letaklah makanan senang Dan saya tak lupa juga makan minyak sacha inci ni kan ha tambah lagi lah Itu ha, tapi tu minumlah dan ah, nah, tu konsep dia. Tujuan kita makan ni bila kita nak mengurangkan karbohidrat eh. Konsep saya ialah mengurangkan karbohidrat. Kita bukan menolak karbohidrat sebab karbohidrat masih lagi dari satu keperluan dalam pemakanan kita. Tapi yang jadi masalah bila kita mengambil karbohidrat proses yang terlampau banyak. Karbohidrat proses ni semik index tinggi, itu masalah dia. Bila satu karbohidrat itu berglycemic index tinggi, dia akan melonjakkan paras insulin. Dan paras insulin yang tinggi ini akan menyebabkan masalah rintangan insulin dan akhirnya menyebabkan masalah obesiti dan diabetes yang susah nak dikawal. Itu konsep dia. Eh? Kita bukan menolak sepenuhnya sebab manusia dah makan karbohidrat lama, eh? beribu-ibu tahun. Dulu tak ada diabetes yang teruk. Walaupun makan karbohidrat. Kan? Ha. dan juga kesihatan tak macam sekarang. Ha. Dan dulu orang lebih sihat sebab masih makan karbohidrat. Jadi, yang konsep yang betul ialah kita memilih karbohidrat yang sihat dengan menggunakan konsep glycemic index dan glycemic load Maksudnya, kita jangan mengambil glycemic index yang terlampau tinggi dan elakkan makanan makanan proses di samping tu kebanyakan makanan proses mengandungi bahan-bahan lain macam gluten kan seperti trans fat dan ini juga menambahkan masalah keradangan dalam tubuh kita jadi kita makan makanan yang mengandungi minyak jadi minyak zaitun tadi kan yang bersifat anti keradangan. Jadi kita amalkan minyak-minyak ini tujuan untuk mengawal keradangan dalam tubuh. Dan yang sama kita juga nak mengawal paras insulin supaya tidak melonjak tinggi. So kita boleh mengawal berat badan dan mengawal diabetes dengan baik. Konsep mudah tapi boleh enjoy makan yang sedap. Makanan selamat adalah salah satu contoh sarapan yang sihat. Okey, kita jumpa lagi insya-Allah.